Teman bukan hero, dan teman dok percaya pada takdir. Eh tak siok teman nak jadi hero, banyak benar kau je! Ramai yang kata, damage Fade rendah, sukar dapat kelebihan dan mudah dikalahkan. Dalam artikel ini, kami akan kupas isu ini dan kongsikan tips supaya Fade anda jadi lebih padu. Fade kurang output damage bukan kerana dia lemah, tetapi kerana pemain terlalu bergantung pada serangan asas jarak jauh sehingga abaikan skill damage. Kalau nak damage maksimum, kena guna strategi serangan dan teknik skill yang sesuai dengan pelan kelengkapan. Anda rasa susah nak main Fade? Cuba ubah gaya permainan anda. Jangan ikut rentak serangan musuh. Sebaliknya, susun strategi anda sendiri dan elakkan diri daripada masuk ke dalam perangkap mereka. Ramai pemain memilih pelan kelajuan serangan atau pakar crit, tetapi ini mengurangkan daya ketahanan dan damage combo skill anda perlu faham cara serang balas hero dan sesuaikan kelengkapan anda. Kalau nak ikut cakap demo tu, eh, susah berbenar. Lebih baik lupakan je semua ni dan hidup bebas. Fate bergantung pada tembok untuk mengumpan dan bertempur. Gunakan skill 2 untuk panjat tembok, kemudian lancarkan serangan asas dari kedudukan selamat. Apabila tiba masa yang sesuai untuk tewaskan musuh, gunakan skill 1 untuk meluru, serangan asas dipertingkat dan gabungkan dengan ultimate untuk serangan penamat. Jet aja yang pecah. Tak payah nak risau sangat. Fate boleh gunakan skill 2 untuk memanjat tembok dan menangkis serangan skill crowd control musuh. Gunakan skill ini berhampiran tembok rendah berdekatan semak untuk sembunyi daripada penglihatan musuh. Kekal di tembok rendah berhampiran semak yang sama untuk melompat ke tembok lain tanpa dilihat. Fate boleh manfaatkan tembok di tepi peta dengan bergerak sambil melepaskan skill 1 atau ulti pada sudut lebih kurang 45 darjah ke kawasan medan tempur. Ini akan meluaskan jangkauan jarak skillnya dan meningkatkan kadar kena. Untuk peroleh kelebihan, Fate perlu sesuaikan kelengkapan berdasarkan barisan hero musuh. Jika pasukan musuh ada ramai hero letus, pilih kelengkapan tank atau separuh tank. Jika barisan musuh ada ramai hero lembik atau kurang hero letus, pilih kelengkapan kelajuan serangan atau pakar crit. Teman udah warning. Patutnya kita duduk dan berbincang. Pada early game, Fate perlu fokus pada farming. Gunakan kebolehan mobility untuk bantu rakan sepasukan hapuskan gelombang minion di lane mereka. Utamakan rakan sepasukan yang sudah mendahului untuk kukuhkan kelebihan mereka. Jangan buang masa di lane yang sudah dikuasai musuh. Apabila memasuki mid game dan pertempuran pasukan berskala kecil semakin kerap berlaku, Fate boleh gunakan semak dan titik buta untuk bersembunyi gunakan skill 2 untuk menyelinap dari belakang atau sisi musuh, tewaskan carry musuh, atau tunggu sehingga pertempuran tercetus, dan terus masuk untuk tewaskan musuh dengan HP rendah. Pada late game, daya ketahanan Fate agak rendah. Dia akan mudah menjadi sasaran musuh jika dia memasuki pertempuran terlalu cepat. Tunggu sehingga support anda menggunakan crowd control pada hero tank musuh, kemudian bantu mereka untuk poke sambil menunggu peluang untuk masuk dan tewaskan musuh. Anda juga boleh gank hero yang sedang bergerak solo, Jet, pemandangan indah memang bagus. Tapi eh, tak siar lah teman. Gunakan skill 2 untuk panjat tembok dan pok musuh dengan serangan asas jarak jauh. Kemudian, gunakan ulti untuk turun dari tembok dan tandakan musuh. Susuli dengan skill 1 dan serangan asas dipertingkat untuk merendahkan HP musuh. Akhir sekali, gunakan fasa kedua ultimate dan tewaskan musuh. Teman udah Waning, patutnya kita duduk dan berbincang. Mulakan dengan skill 2 untuk panjat tembok. Kemudian, umpan dan pok musuh dengan serangan asas jarak jauh. Apabila musuh mula berundur, gunakan skill 2 sekali lagi untuk melompat antara tembok dan mengejar musuh. Setelah HP musuh menjadi sangat rendah, gunakan ultimate untuk turun dari tembok, tanda dan habiskan mereka. Akhir sekali, gunakan skill 1 untuk meluru dan keluar dari medan tempur. Nengok bunga api je lebih seronok kalau ada ramai orang. Jika musuh berada berhampiran tower mereka, gunakan skill 2 untuk lompat ke tempat selamat pada tembok berhampiran. Kemudian gunakan skill 2 sekali lagi untuk lompat ke tembok berhampiran tower musuh. Jika musuh dekat dengan anda, gunakan ultimate untuk turun dari tembok dan berikan tanda. Kemudian gunakan satu SASA untuk pok musuh. Akhiri combo dengan fasa kedua ultimate, kemudian gunakan skill 2 untuk tinggalkan pertempuran. Jika musuh jauh, gunakan skill satu untuk turun dari tembok dan hampiri mereka, kemudian gunakan ultimate dan serangan asas di pertingkat untuk tewaskan musuh. Kalau Mika nak bermusuh, one by one, gentlemen. Dengan memahami serang balas Hero Fate, anda boleh memilih barisan tempur dengan lebih mudah. Bila malam aja, macam bila teman merayu di Jet City. Fate boleh serang balas hero dengan skill pok jarak jauh seperti Shoyu dan Gun and Mo. Kelincahan Fate di atas tembok boleh mengelirukan mereka, membuatkan mereka sukar menyerang Fate dengan skill. Kalau lah ada orang yang nak menguji bilah ni, mikirlah orangnya. Fate lebih mudah diserang balas oleh hero dengan damage letus yang tinggi seperti Daji dan Wukong. Daya ketahanannya agak lemah. Jika dia awal memasuki pertempuran, dia akan mudah ditewaskan dengan combo skill. Kaya bukan kelebihan teman. Mika tu kena kena teman dulu. Fate juga mudah diserang balas oleh hero dengan skill Purify seperti di Renji dan Miyue. Skill 2 di dan Ultimate Miyue boleh menghapuskan sasaran daripada Ultimate Fate dan ini menyukarkan dia untuk tewaskan musuh.